هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. Kita perlu berhati-hati kerana sambutan Maulidur Rasul yang pertama kali yang berlaku dalam sejarah Islam, ia disambut oleh kerajaan Fatimiyah di Mesir yang merupakan bermazhab Syiah. Sebab tu tuan-tuan sekalian, oleh kerana sambutan Maulidur Rasul ini dimulakan pada 12 Rabiul Awal oleh kerajaan Fatimiyah dan sebagainya, dan mereka ini bermazhab Syiah, kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kita kena berhati-hati. Nah, sebab kita tak mahu ajaran yang kita ada sekarang ini telah bercampur aduk dengan unsur-unsur luar daripada agama Islam. Kita orang Islam ni perlu kembali kepada sunnah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.